Soal keselamatan ini bukan tanggungjawab pasukan keselamatan atau badan penguatkuasaan. Keselamatan negara ini tanggungjawab bersama. Ya. Ada jenayah berlaku dalam keadaan biasa, ada jenayah yang berlaku dalam rangkaian kegiatan jenayah antarabangsa. Ada kegiatan gerombolan pengganas yang berlaku cetus di satu tempat dan daerah terpencil. Tapi ada kemungkinan rangkaiannya di peringkat jaringan antarabangsa. Sebab itu saya katakan kita harus lebih canggih dalam pendekatan kita. Maka timbul masalah cyber security atau persoalan cyber security. Hal ini tidak dibicarakan puluh tahun yang lalu. Ada beberapa negara yang meletakkan keselamatan cyber itu di antara urutan keutamaan pertahanan. Tetapi hampir semua negara meletakkannya di tahap 5 teratas atau paling kurang 10 teratas. Ada negara yang meletakkan nombor yang pertama. Apa strategi keselamatan yang pertama? Security cyber. Kerana dia mengancam keseluruhan keselamatan negara. Ya. Kesiapsiagaan baik angkatan tentera atau polis, semuanya. Oleh itu, dalam kerangka kerja kita telah berikan tumpuan, pelatihan dan persiapan awal supaya security cyber itu dalam keadaan yang baik, dan kita adakan jaringan dengan negara yang agak bersahabat supaya boleh memberi kerjasama dan bantuan meningkatkan keupayaan kita. Sebab itu saya katakan akhirnya dalam bicara soal keselamatan ini, yang menentukan sama ada negara ini aman dan selamat itu kita, negara dan rakyatnya. Dan tidak boleh menumpang belas kasihan kepada sesiapa. Yang akan menumpukan sama ada negara ini aman dan selamat, rakyatnya. Sebab itu jangan pandang ringan, kerana ada usaha yang berterusan, itu biasa. Dan lihat dalam lembaran sejarah, tidak pernah boleh kita tinggalkan permasalahan ini, bahawa gugatan terhadap ancaman keselamatan itu sentiasa ada, sama ada dari dalam atau dari luar. Saya bukan bermaksud untuk menakutkan, tetapi saya bimbang kerana ada orang menganggap selesa. Apa nak bimbangkan? Negara aman, makan cukup, negeri dianggap sedang mencatat kadar pertumbuhan yang membanggakan. Kadar pertumbuhan terakhir 5.8%, inflasi masih 2%, kadar pengangguran menurun, pelaburan meningkat. Benar, dan kita harus beri tumpuan kepada pertumbuhan ekonomi tanpa meringankan keutamaan tadi, tanpa mengenepikan aspek-aspek yang penting, termasuk nilai, termasuk cara kita mengurus negara dan tata kelola. Dan ini termasuk dalam pasukan keselamatan. Kalau matlamat itu menjaga keselamatan negara, maka cara perolehan itu juga harus bertanggungjawab. Kerana pengalaman kita bukan saja soal tentera, polis dan jentera-jentera, pasukan-pasukan lain, kadang-kadang perolehan itu untuk menjamin keselamatan. Setuju, maka peruntukan harus ditambah. Tapi cara membeli itu menyebabkan terlalu banyak ketirisan, dan ini mesti dihentikan. Bila bicara jaminan keselamatan, bila ambil tindakan kepentingan keuntungan peribadi, inilah pegangan-pegangan yang merosakkan kepentingan negara. Sebab itu sudah tahu saya agak keras dalam ini, tidak sangat disenangi oleh banyak pihak, tetapi tidak ada pilihan. Ya. Kalau kita mau betul-betul percaya untuk pertahankan keselamatan negara, maka dari awal di semua peringkat termasuk perolehan, kalau tidak tengok nasib kapal perang kita, nasib pesawat kita, dan banding dengan jumlah peruntukan yang besar yang diberikan setiap tahun. Sebab itu saya ucap terima kasih kepada pimpinan pasukan keselamatan baik ATM dan PDRM kerana
kembali kepada landasan, memastikan bahawa perolehan itu mesti mengikut kaedah dan peraturan yang betul dan tidak untuk kepentingan-kepentingan ejen sama dalam atau luar negara. Saya singgung hal ini kerana soal keselamatan. Tadi Nuswan menyebut benar, walaupun tidak banyak dibicarakan, tapi mesti ada fokus utama kita. Soal keselamatan, soal jenayah cyber ini harus diberi tumpuan. Kerana ini sahaja jalan selamat dan masa depan negara kita. Sebab itu, kaedah yang diperkenalkan tentang indeks keselamatan negara itu sangat bermanfaat. Kerana rakyat boleh menilai sendiri dari tahun ke tahun perkembangan bagaimana tahap keselamatan di semua peringkat. Ya, jenayah yang berlaku, ancaman dari segi keselamatan, sama ada jaringan dengan luar negara, sempadan, ancaman di darat dan lautan, ini dapat difahami oleh rakyat. Dan dengan cara mendekati dan menyantuni anak-anak sejak dari bangku sekolah, kesedaran itu akan tentunya lebih meluas. Betul ada beberapa kenyataan yang membanggakan seperti Global Peace Index 2024 yang meletakkan Malaysia di antara negara aman. Sebab itu dalam mukadimah saya sebut tadi, ya. Tapi ini bukan untuk memberikan kita rasa selesa. Ya. Selalu saya sebut dalam pertemuan dengan penjawat awam, di antara penyakit yang menginggap ataupun mengesankan baik pimpinan atau golongan elit dan penjawat awam ialah culture of complacency. Bila dapat indeks kita top 10, ya udahlah, kita harus rasa selesa. Itu bahaya dia. Nah, ini bukan maksud untuk berasa selesa, tapi kalau ada betul kita nombor 10, soalnya mengapa tidak nombor 3? Jadi ada keinginan dan hasrat memperbaiki.